Ana bila sampai 8 rekaat terawih kita berpaling tengok ada hak muda ada kanak-kanak ada orang tua tersengih-sengih dengan penuh bangga cuik kawan bangun meninggalkan solatut tarawih pada waktu itu saya rasa sedih kita kata kenapa mereka Allah buka peluang yang luas Allah bagi ruang kepada kita untuk meningkatkan amalan tiba-tiba kita keluar dengan tidak ada keuzuran kalau yang keluar kerana uzur nak pergi ke tandas di rumah tidak ada orang jaga orang sakit contohnya ataupun ada masyarakat mahu ke klinik ataupun keunzuran lain kita kata dia ada keunzuran tapi kalau lari kerana pilihan lari kerana nafsu tak mau solat walaupun syaitan diikat kita mengatakan tuan-tuan inilah satu penyesalan yang kamu akan menyesal yang tidak berguna apabila diusung ke dalam kubur suatu hari Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu menceritakan Marra Nabi sallallahu alaihi wasallam ala qabrin dufina hadithan Nabi lalu tepi kubur yang baru jadi kebumikan Nabi berhenti Para jemaah sekalian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada juga kalanya lepas kebumikan jenazah Nabi kita menyampaikan tazkirah bukalah ceramah tapi tazkirah peringatan ada waktunya nabi lalu dekat kubur dia tanya kubur siapa ini dan nabi bagi peringatan dalam kisah kita ini nabi sallallahu alaihi wasallam lalu dekat kubur nabi bersabda sebagaimana kata abu hurairah qala sallallahu alaihi wasallam khafifatan mimma tahqiruna wa tanfiluna yaziduhuma hadha fi amalihi ahabbu ilayhi min baqiyati dunyakum Nabi kata sahabat orang dalam kubur ini sekarang mengharapkan kalau dia boleh tambah dua rakaat je lagi solat yang kamu pandang remeh orang duk terawih sini mulari kamu ingat ini satu main-main Nabi kata dua rekaan saja. Kalau mereka boleh tambah dalam suratan amalan dia. Lebih disayangi oleh ahli kubur ini. Daripada dunia yang kamu miliki sekarang. Itulah pesanan Nabi SAW kepada kita. Tapi malanglah tuan-tuan. Kalau pesanan yang besar ini tidak menjadi pengajaran kepada kita. Orang dalam kubur bercita-cita dua rakaat je lagi kalau boleh tambah. Rak'atani khafifatan. Dua rakaat yang kamu anggap remeh. Alah lah solat tarawih je. Solat sunat je bukan berdosa pun. Tapi ingat. Dua rakaat itu kalau boleh ditambah di dalam suratan amalan disukai oleh ahli kubur itu lebih daripada dunia yang kita miliki pada saat ini. Maka kerana itulah bila saya tengok pacik-pacik yang bangkit, angkat sejadah, angkat punggung balik sedangkan orang lain sedang solat. Saya teringat kepada hadis ini. Saya mengatakan wallahi kamu akan menyesal dalam kubur nanti dengan sebab perbuatan kamu meninggalkan majlis di saat hamba-hamba Allah Taala yang lain walaupun dengan penuh kemalasan beristiqamah untuk meneruskan ibadat mereka Tapi kamu tersengih suka Keluar sambil berbuah-buah Pergi cucuk rokok di tengah jalan Wallahi Kamu akan menyesal apabila masuk dalam kubur Tapi hayhat Fata saatun nadam Pada ketika itu saat penyesalan sudah tamat Maka di sini Sepuluh malam terakhir Ambillah peluang Sebelum kamu menyesal, sebelum kita semua menyesal dalam kubur Penyesalan yang tidak ada guna Penyesalan yang tidak berfaedah Penyesalan yang tidak ada nilai apa-apa lagi Nak menyesal, menyesalah di saat ini Marilah sama-sama kita menyesal di, sebelum kita diusung ke kubur Bahawa peluang yang ada ini adalah merupakan satu peluang yang besar Dan hadis ini rawahu Ibn Mubarak dalam kitabnya dan juga para ulama lain mengatakan dalam sahih al-jami mengatakan sanadnya sahih. Para jemaah sekalian, satu lagi hadis yang menyentak perasaan kita ialah hadis ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam memberitahu ataupun mengucap ucapan ketika masuknya Ramadan bersama para sahabat kita diucap selamat Ramadan selamat Ramadan selamat tu selamat ni tapi amalan kita tidak meningkat kita mengatakan satu perbuatan yang cukup rugi hadis ini diruayat oleh imam Ahmad dan lain-lain jadi -lain. Dari, juga daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu nabi mengatakan jaakum ramadan telah datang bulan Ramadan fihi hadis tu panjang saya nak ambil tajuk kita ja fihi lailatul khairum min alf syahrin. Dalam bulan Ramadhan ini ada satu malam lebih baik daripada seribu bulan. Orang yang diberi taufik oleh Allah Azza wa Jalla berbahagialah mereka. Pahandanya berganda. Amalannya meningkat. Tapi Nabi kata, Man hurima khairaha faqad hurim. Siapa yang terhalang daripada mendapat kebaikan. Orang lain berlomba-lomba melakukan ibadat. Baca Quran. Beristighfar. Bertadarus. Bersedekah kita masih lagi lara masih lagi leka lari-balik tak belum habis majlis orang buka Quran kita buka cerita lain nabi kata man hurima khairaha faqad hurim siapa yang terhalang daripada mendapat rahmat Allah azza wajalla untuk menghidupkan pada malam-malam ini itulah manusia yang terhalang daripada rahmat Allah azza wajalla ya Allah ya Tuhan kami pada saat ini kami mohon dengan namamu yang maha indah, dengan sifatmu yang maha tinggi. Janganlah engkau jadikan kami ini termasuk minal mahrumin daripada orang yang terhalang daripada mendapat rahmatmu. Ya Rabbal Alamin, Ya Arhamar Rahimin.